Hello. Dan selamat kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali di dalam game yang bertajuk Halloween. So, selamat datang semua. Okay. Kita akan main game horror ni. Kita akan tengok sejauh mana seram tak seram game horror ni. Halloween dah lepas. Tapi aku masih lagi main. Tak tahulah tengok tu. Copyright lagi. Mampus aku. So, jom. Tak buang masa. Content warning. Okay, mampu sama dia. Okay. Ush. Alright. So, kita ada slot 1, 2, 3. Ada telefon. Answer the phone. To open wide, drag to open slowly. Ooh, okay. Ooh, seram, seram. Okay. Answer the phone. Ni apa? Reload with R. Okay. Sabar, kita loot dulu. To all residents. Huh? Siapa pula bernafas ni? Oh, oh, oh. Okay, okay, aku letak. Okay, aku kena main lagi. Oh. Apa tu? Kunci, okay? You pick a key. Cool. Eh, copyright, copyright. Crouch boleh, crouch. Tak boleh. Ni anak siapalah ni? Pergi bed. Close every window. Okay, okay. Okay. Siapa tu? Wait, what? Ada bunyi. Ada bunyi pintu. Oh no. Itu tu TV, TV tutup. Ni. Close every window, okay. Okay. So aku dapat key 4, key 5. Okay, ni atas. Alright. Key 4. Bukan, key 5. Okay, key 5. Weh. Bunyi apa tu? Kau jangan macam-macam. Jap. Apa ni? Key. Key. Key, ambil lah key tu. Ah, tak boleh ambil. Oh, maybe kena tiba-tiba jauh. Okay, nyorok lah ni. Ha! Nyorok. Ya, aku tak boleh ambil key tu. Okay, dapat. Okay, dia macam bug sikit. So, aku dapat key 3. Alright. Okay, key 4. Okay, bukan. Peluru. Tommy. Ah, kenapa lagu dia macam Tommy. Sabar Tommy. Buat bertenang Tommy. Close every window. Oh. Lupa pasal window. Aku lupa pasal window. Alamak, tak boleh keluar. Okay dah. Lepas tu? Objektif. Close every window ni. Dah tutup. Aku dah tutup semua window. So what now? Tidur dengan Tommy ke? Tommy, jom tidur Tommy. Marilah kita tidur bersama-sama. Okay, aku rasa kita kena turun bawah. Mungkin. Hah?
Okay, okay. So aku dah buka pintu tu ke? Okay, bukan. Bukan, buka pintu tu. No. Bukan. Sabar. Lagu dia. Ni ada, ada benda lah. Flashlight, let's go. F, okay. Okay. Ada flashlight atas tu, aku berpasal. Alright, let's go. Yo. Luru. Restore the power from the basement. Oh no. Oh no. Basement. Alright guys, kita sekarang menuju ke basement dengan harapan kita jumpa something. Okay. Yes. Key. Oh, buka, buka, buka. Alright. Basement. Apa yang ada kat basement ni? What? Boleh tutup tak? Tak boleh. Apa yang ada kat basement ni? Gelap nak mampus basement ni. Gelap macam masa depan aku ni lah. Sekejap. Oh tu ada key. Okay, aku nampak key. Apa lagi ada? Tak boleh ambil. Okay, key. Right, F. Okay, lagi ada key lain tak? Ada key lain tak? Takkan tak ada, takkan ada satu key je? Okay, kita ada key nombor apa? Nombor 2. So, bilik atas. Bilik atas. Bilik atas. Okay, boleh crouch. Acik dia. Key nombor 2. Bilik atas, bilik atas. Right. Nombor 2, nombor 2. Bukan. Kenapa torchlight aku tak boleh pakai? Oh, aku dapat pistol. There you go. Sekejap, sabar. Aku dapat pistol guys. Aku boleh guna pistol. Apa tu? The door is locked. Oh, ni pintu tembus ke? Oh, dalam closet. Interesting. Oh, aku ambil pistol ni tadi. Okay. Nervous kat ni. G, safwan. G, okay. Mana si Michael ni? Michael? Are you here? Aku dah ada peluru. Aku boleh bunuh dia. Mana pula dia ni? Apa-apa G? Apa-apa G? Okay. Apa-apa G, Safwan? Boleh buka lampu? Dia suruh apa? Restore the power from the basement. I see. Okay. Aku lupa. Kita kena restore the power. Aku dah sibuk mencari kunci. Tak apa. Bagus-bagus. Aku kira macam hack. Dia dah tempang. Rasa kan. Makan kau di situ. Ah.
Oh, habis dah? Lah, 13 hari dia buat game ni. Macam tu je habis. Okay guys, cukup 10 minit. Dapatlah video kita, video yang pendek. So itu saja untuk video hari ini. Halloween. Terima kasih banyak-banyak sebab menonton. Kalau korang rasa video ni seram, korang takut dengan Michael Maya, ataupun korang takut dengan aku, korang bagi like sikit. Share video ni, bagi tahu kat kawan-kawan suruh tengok. Sebab satu je jump scare yang terkejut tadi, yang hujung tu aku dah ready dah. Sebab aku tahu mesti dia nak datang. Okay, kita kira selamatkan lah budak ni kan. Siapa nama budak ni? Tommy. So itu dia. Jangan lupa untuk like, subscribe, share. Kita jumpa lagi. Tapi sebelum tu, korang boleh cadangkan game apa yang nak suruh aku main kat bawah. Tak kisahlah apa-apa game, asalkan dia horror. Korang check dulu, dia horror ke tak. Okay, macam biasa, hashtag volume 200. Aku main volume 200 tadi guys. Pekak dengan aku, okay. So terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.